syukur kita pada Allah Ta'ala pada malam ini Allah beri kita peluang untuk merayu padanya. Syukur kita pada malam ini Allah Ta'ala beri kita peluang untuk meluahkan rasa hati kita, rasa cemas kita, rasa takut kita. Syukur pada malam ini Allah Ta'ala izinkan kita untuk mengaku segala kesalahan kita depan dia, supaya pada hari bicara nanti ringanlah nanti hendaknya. Allah Ta'ala memang maha pengampun tuan-tuan sekalian. Nombor satu, dosa kita cukup besar, cukup banyak dosa kita. Malam ini kita dengar kawan-kawan cakap tentang muhasabah diri, kita nak masuk tahun baru. Betul, dosa kita banyak. Ini tahun berapa? Ini tahun berapa? 20, 21, 22 Yang hidup tahun 70, agak-agaknya apa kita buat masa tahun 75 dulu? Yang tahun-tahun 81, agaknya apa kita buat? Dah disesalkan, dah ditobatkan. Yang dah dihentikan ataupun makin rancak lagi. Dosa matanya, mula pandang benda haram tahun bila? Nonton TV itulah. Sampai sekarang dah stop ke belum? Tahunnya dah berganti, berapa kalender dah ganti. Warna rambut kita dah berganti. Kekuatan kita dah berganti. Gelaran kita pun dah ganti. Dulu orang panggil abang, kemudian orang panggil pakcik, sekarang orang dah panggil yai dah. Tinggal satu lagi belum, orang panggil arwah yai belum panggil. Ya. Allah dah berganti-ganti. Dosa kita banyak, sangat-sangat banyak. Allah, pada malam ni kita baca Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawan-kawan sebut tentang peralihan zaman, teringat memang banyak dosa kita, sangat banyak dosa kita. Janganlah kita tidak sedar yang dosa kita banyak. Banyak sangat. Ingat tahun-tahun 75 apa kita buat? Ingat dah pakai songkok ke tahun itu dulu? Dah datang ke masjid hari-hari ke? Kalau sudah ya baguslah. Dah kenal Allah dengan sebenar-benar kenal ataupun tidak? Dah sempurna sembahyang kita ataupun belum? Dah kikis unjuk riak dalam hati kita ataupun tidak? Dah hilangkan dengkinya, kok masih dah umurnya dah tukar ganti daripada tahun 75 naik tahun 85, tahun naik 95, tahun sekarang sudah berapa? Kok dengkinya belum padam-padam lagi? Kok takaburnya masih ada lagi? Dah ngadap Allah lah, dah ngadap Allah. Allah, takutnya. Kalau imbas daripada tahun-tahun gitu, tahun-tahun sekarang ngeri ya. Ngeri, banyak dosa-dosa, dosa kalbu tu ya. Kita tak banyak yang kita tak sedar dosa kalbu. Kita tak romongso yang kita ni orang jahat, kerana dosa kalbu tu tersembunyi. Yang Allah Ta'ala perintahkan zahir dan batin. Yang Allah Ta'ala tegakkan zahir dan batin. Sembahyang, puasa, zahir. Sabar, ikhlas, redha, tawakal. Itu pun Allah Ta'ala perintahkan batin. Sama-sama nas dan dalilnya ayat Quranul Karim. Tapi sembahyang, puasa kita buat, alhamdulillah kita lakoni. Tapi tentang tawakal kok masih belum ada dalam hati kita. Tentang ikhlas kok masih belum ada. Allah. Imam Abu Hasan Syadzili mengatakan orang kau tak belajar tentang bab-bab kerohanian ini, ditakuti. Walaupun dia sudah sampai magam masters ya, syekh dalam bidang apa sekalipun, kalau dia tak belajar tentang masalah-masalah kerohanian ini, masalah-masalah hati ini, masalah-masalah kalbu ni, ditakuti sampai mati dia masih ngelakoni dosa besar dan dia tak sedar. Dia ingatkan dia dah pergi haji umrah, dia dah pakai songkok, dah baiklah tu namanya. Dia ingatkan dia dah baiklah tu namanya, tetapi sebetulnya Allah ada apa? Minta kereta alihkan, ada orang nak keluar. MCD, orang Melaka. Toyota MCD. Kereta Melaka. Baik, anda dah ada orang Melaka ni. Baik, alhamdulillah. Tadi apa kita tengah cakap tadi? Apa? Sembahyang, puasa kita buat, alhamdulillah. Tapi tawakalnya kok kita belum usahakan. Ikhlasnya pun belum zahir dalam hati kita. Oh, dah tinggal sikit lah saki-baki umurnya. Dah ngadap Tuhan tau. Dengan hati yang masih kayak gini ke? Allah. Mudah-mudahanlah Tuhan ubahkan hati kita. Tentang maksiat-maksiat zahir, alhamdulillah, na'udzubillah, berlindung sama Allah Ta'ala. Zina kita tak pernah rasa, syukur barang Allah Ta'ala ada akhir-akhir hayat kita. Arak tak pernah jamah walaupun sikit. Tapi ngumpat masih ada juga ngerasani orang. Dengki masih ada juga, tengok orang rumah baru apa semua kebon dapat je, kita mula tak senang. Itu masih dengki juganya. Allah. Riak sekali-sekali, bukan sekali-sekali lah, masih banyak. Ini cakap bukan cakap orang tuan-tuan, dia cakap kita sama kita lah ya. Ini kita cakap malam ni dalam rumah Allah, kita cakap abang adik lah ceritanya ya. Kita muhasabah diri sebelum tahun baru ini ya. Arak tak pernah jamah, na'udzubillah, zina pun tak pernah barang dijauhkan Allah Ta'ala. Tetapi maksiat hati masih banyak, dan itu dosa-dosa besar tu. Kalau amal cerita orang lagi, Allah. Dosa-dosa hati dengki masih ada lagi. Itu masih dosa besar semua tuan-tuan sekalian.
terjumlah dosa-dosa besar semuanya tu. Na'udzubillahi min zalik, barang dijauhkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita dengar seruan-seruan untuk kawan-kawan kita mengatakan untuk taubat, untuk amal, janganlah kita rasa bahawasanya kita ni dah okey. Dah okey, syukur masih dipanjangkan umur. Kawan-kawan kita yang meninggal, kita hisap ya, hisap kematian. Hisap kematian kita nanti dululah. Rasanya macam masih jauh ya. Ya. Apa ya? Apa ya sih? Agak-agaknya mati kita masih jauh lah agaknya ya. Lebih kurang 20 tahun boleh hidup lagi. Betul? Allah, 20 minit pun tak tahu boleh hidup ke tidak. Kita hisap kematian kawan-kawan kita daripada tahun 2021 sampai hari ini, malam ini. Berapa ramai orang yang kita kenal dah meninggal? Berapa ramai daripada saudara mara kita yang dah meninggal? Berapa ramai yang sihat walafiat, tak tahu sakit sesak nafas, besok masuk ward tiba-tiba tak sadar, besok 2-3 hari mati. Allah, Allah, Allah. Apa giliran kita takkan datang? Apa giliran kita tak akan datang? Allah, berapa ramai yang kena sakit, berapa ramai yang tak sembuh, berapa ramai yang tak sakit tiba-tiba meninggal dunia. Allah, tuan-tuan sekalian ya, COVID tak COVID lah, yang meninggal pokoknya ramai di antara kawan-kawan kita. Cuma nama kita saja belum masuk senarai. Nama kita belum masuk senarai, itu pun belum tentu tahu. Kalau malam nisfu Syaban tahun lepas Israel dah terima senarai, nama kita dah ada, bermakna tinggal berapa hari lagi kita hidup. Setiap malam nisfu Syaban Israel diserahkan Allah Ta'ala senarai nama-nama orang yang dia akan cabut nyawa pada tahun berikut. Kalau nama yang dah meninggal kawan-kawan kita semua tu, bermakna nama dia sudah naik pada nisfu Syaban lalu. Ini tak lama nak nisfu Syaban lagi. Agak-agaknya kalau sampai nisfu Syaban tu kita hidup, bermakna dalam setahun ini tak ada senarai kita. Masih ada lagi sebulan lebih tau nak nisfu Syaban ya. Masih sebulan lebih lagi ya. Kita sekarang sudah, malam ini sudah malam 27 hari bulan Jamadil Awal. Tinggal jadi Jamadil Awal tinggal 2-3 hari. Jamadil Akhir 1 bulan. Rajab 1 bulan, jadi 2 bulan setengah lagi nisfu Syaban. Lebih lagi 2 bulan setengah lagi, lebih kurang nisfu Syaban ya. 2 bulan setengah nisfu Syaban. 2 bulan setengah sempat tak nama kita kalau dah dicatat? Cakap terus terang, sempat mati tu agaknya 2 bulan setengah. Ya Allah, ya sempat sangat ya, sempat sangat. Syukurlah, alhamdulillah pada malam ni Allah Taala berikan kita peluang untuk sama-sama kita renung, tuan-tuan sekalian. Dosa kita banyak, dosa kita banyak, dosa kita banyak sekali, makin besar-besar dosa kita, bergunung-gunung dosa kita yang dah diberi peluang berpuluh tahun belum kita cuci. Amal kita sikit sebetulnya tuan-tuan sekalian, sikit adalah sikit, tak sempurna pulanya. Maka pada malam ini alhamdulillah kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita merayu menerusi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita ada buat kesalahan besar, kita jumpa wakil rakyat itu dia orang besar dan dia punya cakap tu didengar oleh orang atasan dia, dan kita ada buat salah banyak, kita menerusi dia, kita mengadu, dia lapor pada orang atas, agaknya orang atas boleh maafkan salah kita tak? Ya boleh. Dan orang paling besar punya pangkat, jangan kata di dunia ya, orang dah dicemplung dalam neraka pun Nabi bilang keluar. Nabi tanya pada sahabat, syafaat aku untuk siapa? Sahabat bertanya, adakah untuk kami ya Rasulullah? Bermakna sahabat-sahabat pun tidak menyangka bahawasanya mereka boleh masuk syurga senang-senang. Sebab masuk syurga ni bukan perkara gampang tuan-tuan ya. Maka para sahabat tidak pandang enteng perkara syurga neraka ini. Rasulullah tanya, apa syafaat aku untuk siapa? Sahabat tanya, adakah untuk kami ya Rasulullah? Nabi mengatakan, syafaatku untuk orang-orang berdosa besar di kalangan umat-umatku. Jadi itu yang kalau berdosa besar tu bermaknanya dah dihisap, dah dimizan, tak dapat lulus. Dosanya masih lebih banyak, tapi dengan syarat ada iman. Tapi na'udzubillah, berlindung sama Allah Ta'ala, kalau dosanya banyak sangat, takut-takut matinya tak beriman, su'ul khatimah. Jadi jangan mudah buat dosa tuan-tuan ya. Jangan tak nak tobat, jangan tak nak insaf. Dosa tu syaitan ada perhatikan kita tahu. Setiap detik syaitan tak pernah tinggal perhatikan kita. Dia masih simpan rekod-rekod kita. Apa dosa yang biasa buat iman kita terbang? Apa dosa yang biasa buat kita lupa Allah? Apa dosa yang buat kita gelap mata? Apa dosa yang buat kita panjang tangan? Apa dosa yang kita tak tahan? Allah. Dia masih simpan lagi. Dia tunggu detik dan ketikanya sakaratul maut. Sakaratul maut bagi orang yang tidak tobat dosanya, tidak kikis dosanya, bagi orang na'udzubillah, berlindung ya Allah, minta ampun ya Allah, wahai Rasulullah, kami mengadu padamu, dosa kami banyak ya Rasulullah, mohonkanlah kepada Allah supaya kami berubah ya Allah, dengan berkat Nabi yang kau kasihi ya Allah, Nabi Muhammad yang mulia ya Allah, Nabi Muhammad yang kalau minta apa kau beri ya Allah, dengan berkat Nabi kami ampunkan dosa kami ya Allah, dengan berkat Nabi kami ya Allah ridai kami ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, ubah kami daripada sifat jelek dan buruk kami ini dapat jadi insan yang insaf, yang taubat kepadamu ya Allah. Kami mohon ya Allah berkat majlis maulid pada malam ini ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, ubah keadaan kami ya Allah.
Kami tak mahu ketika akhir hayat kami jadi goyang iman kami, jadi tipis iman kami. Kami mohon benteng sekuat-kuatnya dari sekarang sampailah hari kami mati mempunyai iman yang mantap sekali ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah supaya kami menghadap kepadamu sebagai hamba yang beriman kepadamu, sebagai hamba yang dah diampunkan segala dosa olehmu, dapat capai taubatan nasuha, dalam sebagai hamba yang diridai olehmu ya Allah, yang dipandang olehmu ya Allah, hamba yang ditegur sapa olehmu dengan kalammu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai jiwa yang tenang ya Allah, beri kami ketika mati sebagai jiwa yang tenang ya Allah. Berilah kita kami mati ketika kami mati jiwa kami tenang, tidak jiwa kami dengan dosa, tidak jiwa kami dengan maksiat, tidak jiwa kami dengan lemah iman. Na'udzubillah, janganlah jiwa kami yang tidak ada iman pula ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, berikanlah kami hati yang mantap, iman yang kuat, sehingga bila mati kami ditegur sapa olehmu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembali kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu reda dan diridai. Biarlah pada hari itu Tuhan kau ngaku kami sebagai hamba-Mu dan kau Tuhan kami ya Allah. Janganlah kami dipaling pada hari itu ya Allah. Jangan kami tak dipandang pada hari itu ya Allah, hari kematian kami ya Allah, yang mana hari itu sudah sangat dekat ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah. Begitulah tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad ditanya oleh para sahabat, siapa untuk siapa syafaat itu? Sahabat tanya, adakah untuk kami? Nabi mengatakan, untuk orang-orang berdosa di kalangan umatku. Bermakna yang dah masuk neraka, tahu tu, dah patut tulisan itu masuk neraka, dah dihisap tidak lulus, dah ditimbang tidak berat, Allah dia kasih peluang semberang siratul mustaqim. Ada orang jejak dah sampai, dia terkial-kial jatuh, itu pun kalau Nabi ambil boleh keluar. Nabi ambil pulang selamatlah, pulang selamat, dengan syarat ada iman, dengan syarat ada iman ya. Nabi bilang keluar. Jadi kalau dah dicemplung dalam api neraka pun masih boleh dapat ampun. Hari ini ni, malam ini, orang yang kena siksa kubur, dengan berkat kita doakan mereka, dengan berkat kita selawat. Sini ada tanah kubur tak dekat keliling sini? Jauh ke dekat? 3 km ya, tak jauh ya. Mudah-mudahan dengan berkat selawat kita ini, ahli kubur kita ni yang berada di sini semua, mak bapak kita, saudara mara kita pun diampun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ini saja ke orang yang ada tengah kena siksa kubur, berkat lalu satu orang penuntut ilmu, azab kubur diangkat. Lalu orang penuntut ilmu, azab kubur diangkat. Berkat orang banyak selawat dihadiahkan pada ahli kubur, azab kubur terangkat. Dah masuk kubur, dah kena hempit, dah boleh terampun. Dah masuk neraka pun boleh terampun. Ini kan pula belum lagi rahmat Allah Ta'ala masih luas, alhamdulillah. Dan kalau rahmat Allah Ta'ala masih luas sekalipun, rahmat Allah Ta'ala memang sangat luas, tetapi kalau nafsu kita sangat buas, buat maksiat tak pernah rasa puas, Allah, macam mana kita nak dapat ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Rahmat Allah Ta'ala ada, pengampunan Allah Ta'ala tak ada, tapi kita tak minta ampun. Syukurlah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pada malam ini kita didatangkan dalam majlis, kita dengar kawan-kawan kita cakap tadi tentang muhasabah diri, tentang periksa diri, tentang sedar diri, tentang jaga, ingat dosa kita, ingat hari kematian kita. Allah sejuk kembali hati kita. Rupanya orang, ibaratlah orang dah buat salah, macam-macam saman kena, macam-macam undang-undang dilanggar, rupanya dia dibawa ke pergi satu jabatan ragiawan namanya. Kalau dibawa jabatan untuk jabatan jail, agaknya seram tak agaknya? Dia seram, jawab tiba-tiba terus dipasung masuk dalam jail, ataupun masuk dalam jabatan apalah kita bilang ya Allah, tiba-tiba kita dah banyak-banyak dosa gini, Allah Ta'ala datangkan kita dalam satu departmen rayuan, appeal departmen rayuan. Majlis-majlis begini, departmen rayuan, tahu tuan sekalian, macam-macam kita boleh rayu. Daripada maulid yang kita baca tu tadi, satu-satu ayatnya kalau kita kupas, itu minta jauh daripada bala dunia, bala akhirat, bala waqfina kullal balaya wadfa'il afati warfa', jauhkan kami segala bala ya Allah, dan angkatlah kami segala apa kesusahan, kepayahan, angkat dan jauhkan dan tolakkan yang kita minta tadi. Allah, majlis-majlis gini merupakan jabatan-jabatan rayuan yang Allah Ta'ala buka. Syukur pada malam ini, jabatan rayuan terhadap banjir, jabatan apa rayuan terhadap wabak Covid, jabatan rayuan terhadap dosa-dosa kita yang lebih dahsyat daripada banjir. Banjir air saja kita tak tahan, banjir api apa kita tahan? Banjir air saja kita tak boleh terenang, banjir api boleh kita terenang. Dan ke akhirat itu bukan lautan api tuan-tuan sekalian ya, bukan lautan api, tak tahulah lebih daripada lautan namanya tu, lebih daripada lautan. Yang nama lautan tu pun cetek berbanding dengan lautan api neraka. Agak-agak kita boleh tertahan, sudah tentu tak ada orang bertertahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, buat maksiat ikut kadar kemampuanmu dalam api neraka. Agak-agak berapa lama kita mampu dalam api neraka?
Agak-agak 3 minggu tahan. 3 bulan rasanya boleh lah ya. Dalam neraka 3 bulan 3 minit tak tahan, tuan-tuan sekalian. 3 minit tak boleh tahan api neraka, tapi dosanya kau tak berhenti, kan aneh namanya. Minta syurga tapi masih buat amalan ahli neraka. Dengki tu amalan orang ahli neraka. Mabuk dunia tu amalan orang ahli neraka. Tak bertegur siapa adik-beradik tu amalan orang ahli neraka. Suka pandang yang haram, gambar wanita, aurat, semua tu amalan orang ahli neraka. Kok aneh, kata Imam Ghazali. Mintanya syurga tapi amalnya kok amalan orang ahli neraka. Apa bisa dapat sih? Ya tak dapatlah, tak dapat berlindung. Tetapi syukurlah pada Allah Subhanahu Wa Taala, pada malam ini Allah Taala berikan kita kesedaran. Allah Taala sampaikan kita pada departmen jabatan rayuan, maka hanya kita perlu bongkar segala dalam hati kita, segala dosa-dosa kita, ngaku depan Allah Subhanahu Wa Taala, rayu depan Allah Subhanahu Wa Taala melalui wakil, bukan wakil rakyat, wakil umat, iaitu baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan Tuhan dengar, Tuhan Maha mendengar, Tuhan suka rintihan hamba-hambanya, Tuhan banggakan kalau hamba-hambanya minta kepadanya. Kalau kita minta kepada Allah Ta'ala secara berkumpul, kita sebut nama Allah dalam diri kita, Allah ingat kita secara peribadi dalam dirinya. Kalau kita ingat Allah dalam perkumpulan, Allah sebut kita dalam perkumpulan yang lebih baik di sisi malaikat. Kalau kita sudah menengadah tangan, Allah Ta'ala maha kaya untuk tidak terbalikkan tangan kita secara kosong. Kita kalau orang ketuk pintu rumah kita, datang tuan minta makan, tuan minta RM1, agakkan kita beri tak? Sepelokit-pelokitnya kita, semiskin-miskinnya kita beri jugalah walau sedikit. Maha suci Allah Ta'ala, Maha suci Allah Ta'ala, Maha pemurah, Maha suci Allah Ta'ala, Maha kaya dari untuk menolak hambanya dengan tangan yang hampa. Memang benarlah firman Allah Ta'ala, kalau hamba-Ku datang bawa dosa sebesar gunung, sebesar isi muka bumi ini, akan Ku penuhi isi muka bumi ini dengan pengampunan-Ku. Hanya kalau hambanya datang dan merayu. Dan syukur pada malam ini Allah datangkan kita. Setiap kali hadir macam gini, tuan-tuan sekalian, ibarat kalau pergi jabatan rayuan, jangan lupa bawa segala surat saman, jangan lupa bawa segala surat-surat denda kita. Bawa lapor tuan minta di void, minta dipadamkan ini saman. Boleh. Kalau sekadar saman trafik tu murah hati, boleh kasih separuh lah, yang ada boleh dipadam. Allah lagi Maha pemurah kepada hamba-hambanya. Allah lagi kaya, dan Allah suka kalau kita rayu kepadanya. Syukur dengan kita hadir majlis-majlis ini, tuan-tuan sekalian, adalah majlis untuk kita rayu dosa-dosa kita, minta ampun pada Allah Ta'ala. Dan jangan sangka kita tak berdosa. Jangan sangka kita tak berdosa. Jangan kita rasa sudah mantap, na'udzubillah min zalik. Bimbang itu namanya ghurur, tertipu. Siti Aisyah pernah ditanya, bila seorang tu buat dosa, buat maksiat, Siti Aisyah bilang ketika dia merasa dia dah baik. Bila seorang buat maksiat, ketika dia minum arak. Ketika bila dia buat maksiat, ketika dia berjudi. Ketika dia buat maksiat, ketika dia merompak, itu dah faham dah, tak payah cakap pun tahu. Siti Aisyah ditanya, bila orang sedang buat maksiat, bila dia bilang ketika dia sangka dia baik, itu kita buat maksiat. Maksiat sangka dah baik, berlindung sama Allah Ta'ala. Syaitan tak buat kita maksiat merompak, syaitan tak buat kita maksiat makan dadah, tapi syaitan masih boleh buat kita maksiat ujub. Kita rasa selamat. Kalau diseru untuk tobat, kita rasa macam bukan kita. Kalau bilang dosanya banyak, kita rasa macam bukan kita. Kalau kita bilang bahaya syurga, bahaya siratal mustaqim, bahaya yaumil hisab, bahaya mahsyar, matahari singkar atas kepala, kita rasa macam bukan kita. Macam seolah-olah kita dah selamat dah. Allah. Alhamdulillah, dengan kita hadir pada malam ini, kita dapat muhasabah diri. Sayyidina Umar selalu mengatakan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab diri kamu sebelum kamu dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun kita kalendarnya kalender orang putih sekali malam ini, tetap dia adalah waktu. Dan tetap adalah mengingatkan kita. Saya teringat ya, kalau orang tanya, boleh tak doa tahun baru Masihi, boleh doa tak? Ya boleh, tahun baru Keling pun kau boleh doa kok. Tahun baru pun, jangan tahun baru Masihi, tahun lama Cina pun kau boleh doa. Jangan kata tahun baru, tahun lama, tahun baru Masihi, tahun barulah. Tahun lama Cina pun kau boleh doa. Ada orang doa tahun lama Cina tak? Saya pun tak tahu bila tahun lama Cina ya. Pokoknya bila-bila saya boleh doa. Allah bilang ud'uni astajib lakum, minta aku akan tunaikan. Tuhan tak ada bilang, tapi tahun baru orang putih tak boleh doa. Tahun baru Cina tak boleh doa. Tahun baru Keling aja boleh doa. Tak ada kan? Jangan kita pandai-pandai doa, minta. Cuma nak meraihkan sambutnya celebrate tu, bukan kita celebrate lah. Doa. Saya teringat kalau kita baca talbiyah tu, kalau kita dari talbiyah daripada miqat, orang dulu miqatnya lam-lam ya, berminggu-minggu baru sampai masuk Mekah kalau orang zaman dulu. Kalau kita sekarang daripada Madinah masuk Mekah, miqatnya di mana? Bir Ali.
Bir Ali tu namanya apa? Kalau masuk dari hal lagi satu, Qarun Manazil. Apa namanya? Bir Ali ataupun satu namanya apa lagi? Entah, dah lupa lah. Dah lama tak pergi, dah lupa. Apa namanya? Bukan Yalamlam, yang Yalam di Yaman. Abyar Ali. Di Bir Ali tu, dari Bir Ali, okey, tak ingat namanya, tak apalah. Pendek kata, kalau sekarang naik bas sajalah ya. Daripada Bir Ali nak masuk sampai Mekah tu lebih kurang 6 jam lah kalau naik bas. Dengan berarti 6 jam itu sepatutnya talbiyah tak stop. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Sepatutnya talbiyah tak stop sampai kita tawaf. Dah tawaf, dah sa'i, barulah tak talbiyah lagi, baca doa tawaf, baca apa semua, dah tak ada, dah tak talbiyah lagi. Ketika tawaf tu masih talbiyah juga ya. Begitu. Tapi kalau kita tak mampu dan tak ingat, tak daya nak talbiyah senantiasa, kalau berubah keadaan disuruh talbiyah. Bas berhenti pam minyak, jalan balik talbiyah. Tengah jalan tiba-tiba siang bertukar malam, talbiyah. Tengah jalan malam bertukar siang, talbiyah. Kan ada orang jalan malam, ada orang jalan siang. Tengah jalan naik bukit, talbiyah. Tengah jalan tanah tinggi, tiba-tiba tanah rendah, talbiyah. Tengah jalan padang pasir, tahu-tahu masuk pekan, talbiyah. Keadaan berubah, talbiyah. Keadaan berubah, talbiyah. Keadaan berubah, talbiyah. Malam hari raya ya gitu. Sepatutnya daripada malam hari raya pada bang maghrib sampai ke sembahyang hari raya, takbir tak berhenti. Takbir di pasar, takbir di Parit Raja, takbir di mana-mana pun takbir. Apa sempat, apa sanggup. Kalau tak sanggup, berubah keadaan, takbir. Seperti apa? Pergi berjalan, traffic jam, clear saja, takbir. Lampu merah, berhenti. Lampu hijau balik, takbir. Umpamanya keadaan berubah, talbiyah. Keadaan berubah, takbir. Ya, kehidupan begini. Kita patutnya tobat dan zikir dan insaf senantiasa. Sampai tahun baru Islam kita, doa. Sampai Ramadan, minta. Sampai Rejab, rayu. Sampai masa waktu-waktu begini kan berubah keadaan kita. Berubah keadaan kita, berubah kalender kita, belum berubah tahun saja. Berubah waktu sekolah anak kita pun. Dulu darjah 1, sekarang sudah naik darjah 2. Begitu ya. Jadi apa, berubah keadaannya. Maka berubah keadaan, ingat, insaf. Berubah keadaan. Nabi mengatakan seorang yang 2 harinya sama saja dari kena rugi, kita takkan dah 2 tahun tak nak kita insaf. Boleh doa malam ini, doa minta pada Allah Ta'ala ampun dosa, minta dan muhasabah diri kita senantiasa ya. Kawan-kawan kita yang nak meninggal setahun yang lalu tu, setiap daripada mereka merayu tau, sebelum putus nyawa minta 1 detik aja dipanjangkan oleh Allah Ta'ala. Tak ada satu yang lulus. Tak ada satu yang lulus. Yang dah beramal pun merayu, ya Allah aku nak tambah amal aku. Apatah lagi yang tak beramal, merayu untuk ucap sempat cakap astaghfirullah, tidak diizin oleh Allah Ta'ala. Balik ada amal tak ada amal, dosa dah terampun belum terampun, kita masih diberi oleh Allah Ta'ala, alhamdulillah. Bukan 1 detik, bukan 2 detik, tapi sampai tahun berganti tahun kita dah jumpa, tapi kita belum dimatikan oleh Allah Ta'ala. Maka janganlah pemberian Allah Ta'ala ini tidak kita hargai. Orang minta 1 detik tak dapat, untuk cakap astaghfirullah pun tak dapat. Kita kok dapat bukan 1 detik, 2 detik, berpuluh tahun masih kita pakai untuk apa? 20 minit setiap petang ngeteh ngopi dengan kawan duduk. Bukan tak boleh ngeteh ngopi, haus ya boleh minum ya, tapi jangan jadikan kelaziman setiap petang buang masa. Kalau kecuali ngeteh ngopi sambil duduk astagfirullah, astagfirullah, kawan pula jawab subhanallah, subhanallah sampai habis 1 cawan. Tak apa. Cerita itu, cerita ini. Kalau ngeteh ngopi 20 minit kira lambat ke pendek 20 minit kira lambat ke pendek? Pendek macam dia biasa je. Begitu ya. Allah ya. Rupanya Allah berikan kita untuk ngeteh ngopi aja ya. Rupanya Allah berikan kita panjang umur untuk kita menyandar kat rumah tengok televisyen. Allah. Ya boleh kalau apa-apa yang sekadar benda, kalau sekadar benda tak haram semuanya boleh. Ngeteh boleh, ngopi boleh, tapi jangan bazirkan waktulah. Dah tak ada waktu lagi. Syukurlah pada malam ini Allah Ta'ala berikan kita kesempatan. Sebut tentang waktu tuan-tuan sekalian ya. Ini tadi saya baca, nampak kat sini, saya tanya Haji Sukimon, kok ada ratib atas, ratib hadad? Bagus ya. Sebut tentang waktu ya. Ratib hadad ni dibacanya bila? Ratib atas lepas maghrib. Lepas maghrib. Betul lah, memang patutnya waktunya begitu ya. Ulama bilang ya,
Kalau orang-orang yang kayak kita tuan-tuan ya, yang dah mensia-siakan usia kita, masih muda sibuk kerja, masih muda tak begitu kentenglah ibadatnya ya. Allah, dah tua-tua begini dah mulai insaf dan takut. Ulama mengatakan hidupkan 4 waktu ini sebagai penebus kecuaian kita. Ingat, yaumil mahsyar nanti kita tak semberang, disuruh semberang satu mustaqim, tak boleh lulus kecuali dah dijawab 4. Satu ialah usia kita sejak kita akil baligh sampai kita mati, apa kita buat. Hisap, sebab itu kita sebut tadi, tahun 75 kau buat apa, tahun 65 kau buat apa, tahun berapa kau buat apa. Kira. Bukan kira yang kita kira setakat 2-3 tahun lepas. 2-3 tahun lepas kita dah baik, serban dah melilit, wah bukan main lagi ya. Allah, ini masa kita remaja dulu. Kita ditanya seumur hidup kita bagaimana kita isi. Usia remaja, sebab itu anak-anak muda kita ni semua disuruh ibadat, suruh apa? Pengisiannya waktu umur remaja. Yang pertama usia keseluruhan, yang kedua usia remaja, yang ketiga akan ditanya ilmu bagaimana kita amalkan, dan yang keempat harta dari mana kita dapat, ke mana kita belanjakan. Semuanya itu ya. Jadi usia kita, kalaulah kita banyak mensia-siakan usia kita, nanti ditanya oleh Allah Ta'ala tak boleh terjawab. Ditanya tak boleh terjawab. Jadi kalau kita nakkan supaya kembali ditebus balik, ulama mengatakan hidupkan 4 waktu tuan-tuan sekalian. Sebelum subuh, iaitu penghujung malam, dan selepas subuh sampai isyraq. Sebelum maghrib sampai bang maghrib, lepas maghrib sampai isyak, kayak waktu kita sekarang ini. Alhamdulillah. Jaga 4 waktu ini, fadilatnya besar. Mudah-mudahan dapat menampung dan menebus segala kesilapan kita masa muda-muda kita dahulu. Ya. Ingat, baca ini ratib, baca apa tu? Ratibnya namanya ratib Al-Attas, namanya ratib Al-Haddad, disusun oleh Imam Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, mufti negeri Hadramaut 400 tahun yang dahulu. Imam Habib Abdul Haddad muridnya, mufti juga dan wali juga. Dua-dua buta imam ini. Namanya ratib Attas, ratib Haddad. Tetapi zikirnya zikir Rasulullah. Cuma yang susun imam ini macam kita lah, mazhabnya mazhab Syafi'i, tapi syariatnya syarat siapa? Syarat Rasulullah. Namanya akidahnya Abu Hasan Al-Asy'ari, Asy'ariyah. Tetapi itu akidah siapa? Ya akidah Rasulullah, iman kepada Allah. Ya begitu ya. Hadis ni nama hadis Bukhari. Yang cakap Imam Bukhari ke? Cakap Rasulullah. Begitu yang orang nak baca ratib ni pernah takut sangat. Aku takutlah, salah lah. Aku takut. Takutnya baca, takut kok makin tak baca. Takut kalau yang ada orang takut, takutlah nanti macam mana, apa kalau salah, kalau apa semua. Allah boleh periksa lah Jabatan Agama ini ratib betul ke tak betul lah. Jangan kau tak periksa nanti kosong kuburnya. Tak baca wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Demi setiap insan dalam, kecuali yang beriman dan beramal saleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Demi masa semua orang dalam rugi. Ini kita tengah bicara masa ni. Semua insan kecuali beriman dan amal saleh. Ratibnya amal saleh lah. Setiap satu ratibnya itu warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca syarahnya nanti saya sebutkan fadilatnya, tuan-tuan suka kalau dengar fadilatnya nanti suka. Boleh kahwin. Apa? Salah satunya fadilatnya ratib ini ya. Apa? Fadilatnya cukup bagus. Tiapnya itu adalah zikir. Kita baca, disusun oleh ulama, kita tinggal baca saja, tak panjang. Tadi Ustaz Amli bilang kalau orang dulu baca berzanji, sekarang tak terbaca berzanji. Alhamdulillah ada maulid baru, maulid dia ulami, ringkas, padat sekali, 7 rawi saja. Potong tadi jadi 4 rawi saja. Allah, kalau berzanji 4 rawi kena tak ada apa-apa. Berzanji awal akhirnya pun apa? Inna fatahna abtadiul apa itu wa ba'du fa'aqulu walamma arada walamma tamma wa baraza, kana awal kana akhir doa. Itu paling tidak 9. Itu dah kira pendek tau. Dia patutnya 19 rawi plus 1 doa. Tapi potong, itu pun dah kira pendek. Dah pendek 9 tu pun dah kira pendek. Awal akhir pun antara maghrib dengan isyak tak boleh habis. Antara maghrib sampai lepas isyak sikit. Kalau tak awal akhir sampai lepas maghrib mula pukul 11 habis. Itu pun kalau bacanya tak lagu. Kalau bacanya lagu 11.30, 12 belum tentu habis, tak habis. Siapa yang tahu zaman dulu tahulah macam mana. Alhamdulillah Allah Ta'ala kasih kita ada pula ulama yang susun maulid yang pendek dan ringkas. Jadi kita dapat maulid, fadilatnya tak kurang, tetapi tidak memboringkan kita. Ratib dia gitu. Kalau kiai-kiai kita zaman dulu ya, jangan bimbanglah rezekinya, apa zikirnya, hujakannya semua tu. Allah cukup banyak, cukup panjang, semuanya begitu. Seronok kita dengar sekali-sekali.
Nak suruh buat terus terang cakap malas, pemalas ya. Alhamdulillah ada pula ulama yang susun ratib yang ringkas, fadilatnya penuh, satu-satu boleh baca apa fadilatnya, apa fadilatnya, apa fadilatnya. Buka buku syarahnya, buka buku syarahnya ya. Ajib ada beli syarahnya tu, nanti ambil foto stat daripada saya, sekali bacakan fadilatnya ini, fadilat ni, jadi kita tahu, jadi kita lebih hargai ya. Ada buku kitab fadilatnya itu semua tu. Baca ratib ini tuan-tuan sekalian, masya-Allah, senang, kita tinggal baca saja. Lagi zaman-zaman sekarang ni macam-macam ujian penyakit lain, ujian balak bencana alam lain, ujian macam-macam. Allah, kita berlindung sama Allah Taala. Tak ada siapa yang boleh pelihara kita kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Allah saja yang boleh pelihara kita. Allah Taala boleh menolak bala yang kita tak tahu nak datang. Yang kita tahu datang tu dah tentu, kita minta tolong Allah Ta'ala. Yang kita boleh bersiap sedia, yang kita tak tahu lebih besar daripada yang kita tahu, tuan-tuan sekalian. Dan Tuhan pemeliharaan lebih besar daripada kalau kita tolak sendiri. Jangan tak baca ratib-ratib ini, tuan-tuan sekalian. Sangat besar fadilatnya. Jangan tak baca, paling-paling tidaklah satu minggu ni ratib atas, satu minggu ratib hadad, selang-seli. Kalau boleh tiap-tiap malam ratib atas, ratib hadad ya. Senang, ringkas. Kalau tuan-tuan ada zikir lain, ya baca. Ada baca, ni zikir umum, tak payah bayat-bayat, tak payah apa, semua amalkan saja ya. Ratib atas, di antara fadilat-fadilat ratib atas, kalau baca berapa rumah keliling, 40 rumah dipelihara daripada kecurian, dipelihara daripada tebakar, dipelihara daripada jin. Baca apa ratib atas. Ada satu orang, saya pergi ke rumah Imam Al-Attas ni, cucu cicit Habib inilah. Dia cerita zaman dahulu kala ada satu orang uzur, kurus, dah tua lah uzur. Dia siap-siap nak mati aja, menggeletar aje. Orang tanya, "Beb, kenapa kau ni, Beb?" "Aku ni lemah, sakit lah, dah tak kuat lagi." Amalkan ratib atas lah, mudah-mudahan dapat syifa. Dia amalkan. Selang berapa lama orang ni jumpa lagi, "Loh, kok seger Habib ni? Kahwin lagi, dapat anak." Allah, baca ya. Baca, khususnya yang sakit-sakit tu ya. Boleh punya sangkingkan strongnya, boleh kahwin lagi, dapat anak. "Habib, kok sihat sekarang?" "Alhamdulillah, aku amalkan semenjak kau nasihatkan aku baca ratib atas tak tinggal, Allah kembalikan kesihatan aku." Ingat dia. Sekarang ni semalam baru kita ceramah di Simpang Renggam, satu Dr. Hanafi bilang, sekarang ini hampir setiap hari ada kes sakit jiwa, stres, depression, semua tu. Budak-budak muda, umur 19 tahun, 18 tahun. Pada budak-budak muda ni kan tak ada masalah, tahunya nak kesana kemari. Kalau budak muda dah tak tertahan stresnya, apa lagi orang tua. Dan sakit stresnya menjejas kepada sakit fizikal. Dan kalau tak ada ubatnya kecuali zikir. Nabi Allah Taala sebut, "Ala bi zikrillah tatma'innul qulub." Ada dengan banyak mengingat Allah Taala, jiwa akan tenang. Jiwa kalau akan tenang, otaknya okey, tekanan darah pun okey, perjalanan darah pun okey, sihat badannya. Sihat badannya, boleh kahwin lagi. Maka orang tua ni jadi kahwin lagi. Allah, baca ratib Al-Atas. Ratib Al-Hadad pulanya, satu orang cerita, satu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid cerita. Dia cerita satu tengah naik kapal di negeri Somali. Somali itu negeri Afrika ya. Orang kulit hitam lah ya. Dia tak semua orang Islam sana, sebahagiannya Islam, ada yang kafir pun ada juga. Yang Islam 100% semua orang Melayu saja. Selain pada Melayu ada kafir, ada Islam ya. Orang Somalia naik kapal, hujan ribut, kapal hampir karam. Kali nakhoda kapalnya tanya, "Ada orang Islam?" "Ada orang Islam." Dia bukan orang Islam. Dia tanya, "Ada orang Islam?" "Ada berapa Habib-habib dari Hadramaut?" Sebab Hadramaut tu dengan Somalia tu macam antara betul tak? Begitu ya. Jadi kan semua orang Islam tu, tak semua tahu ratib hadad dia. Tak semua tuan. Aku ingatkan tahu besar manfaat, kau tengok kau baca tadi. Allah, nakhoda kapal bilang begitu. Ada satu rombongan pula negeri Arab, kanak-kanak banyak perompak macam Alibaba tu, betul ceritanya. Tengah jalan padang pasir, alim-alim ulama, alamak ada perompak lah. Jangan kena rompak sudahlah. Apa nak bikin? Baca ratib hadad. Baca ratib hadad, tetap perompaknya datang. "Apa khabar tuan? Nak pergi mana?" Jadi baik pulanya. Allah, perompaknya jadi baik. "Apa khabar semua? Apa kami boleh bantu?" Ni ambil sikit bekalan-bekalan. Dia sangong ni lagi. "Loh, kok baik ya, nama perompak kok baik. Kalau kita jumpa perompak selalu pun tak apa." Allah, berkat baca ratib Al-Hadad, berkat baca ratib Al-Hadad dia. Ini zikrullah dia yang kau panggil tu Rabbul Alamin. Kau yang minta tolong tu Allah tu ya Gawiyu ya Matin, yang maha kuat, yang maha perkasa, maha gagah, Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jangan tak baca, tinggal baca tok. Bukan kita yang nyusun pun. Dan semuanya tu daripada Nabi. Kok tak nak baca? Baca. Rugi kalau tak baca.
rugi kalau tak baca. Begitu tuan-tuan sekalian. Macam-macam fadilatnya. Alhamdulillah saya tengok loh kok ada ratib atas, ratib hadad, baca. Malam ini saya ijazahkan tuan-tuan sekalian. Segala ratib atas, ratib hadad sebagaimana kami terima daripada guru-guru kami, yang mereka itu terima daripada guru-gurunya sampai kepada penyusun ratib ini. Yang mana penyusunnya pulanya nyusun ratib ini yang diterima daripada guru-gurunya sampai daripada Rasulullah. Pada malam ini saya ijazahkan kepada tuan-tuan sekalian. Bacaan ratib atas, bacaan ratib hadad, dan juga bacaan maulid Adhiyaul Lami' dan zikir-zikir yang lainnya ya. Kalau setakat ratib atas tu saya yoganya kalau ada wakil daripada keluarga al-atas. Senang-senang kita bawa. Tak ada sementara ni kita kasih dulu ijazah amnya saja ya. Malam-malam tak bagi ijazah pun tak apa. Kau baca sebab wirid Nabi, selawat Nabi perlu ijazah tak? Kan tak bagi ijazah. Baca Fatihah perlu ijazah tak? Kan tak payah ijazah dari Allah Ta'ala. Cuma kalau ijazah ni lebih untayan. Biar untayan lebih kuat kaitannya. Begitu tuan-tuan sekalian dia. Lebih rasmi lah. Lebih rasminya. Ibarat kalau dah masuk keahlian tu ada lencananya lah. Ada lencana. Tak ada lencana pun tak apa. Begitu ya tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan dapat diamalkan. Syukurlah Alhamdulillah. Saya kalau cerita dengan ulama Hadramaut, mereka bilang karamah Habib Omar Abdul Rahman Al-Attas. Sekian. Karamah Imam Habib Abdul Hadad ni wali-wali semua ya. Ada karamah-karamahnya. Saya bilang ada lagi karamahnya apa? Apa karamahnya? Aku nampak depan mata aku. Pada zaman dia yang kayak gini, dia negerinya Hadramaut. Waktunya 400 tahun dahulu. Tanahnya tu 8,000 km daripada kita. Kalau naik kapal terbang, saya naik flight, tengok 8,000 km from destination. From departure. Dah jauhnya 8,000 kilo jauhnya. Tetapi ratibnya saya bilang ada lagi karamahnya, iaitu apa? Lepas wafat dia 400 tahun, ratibnya tu masih sampai ke tempat dalam parit kayak gini, dalam kebun pun sampai. Surat khabar sampai tak sini? Ada orang jual surat khabar sini? Tak ada, nak kena pergi pekan juga kan? Ini kok sampai sini? Allah. British pernah jajah kita. Sini ada radio British ke sampai sini tak? Kan tak ada. Ratib kok sampai sini? Itu karamahnya Allah Ta'ala pilih. Allah Ta'ala pilih, Allah Ta'ala yang gerakkan. Alhamdulillah tuan-tuan dapat habuan daripada ulama-ulama ya. Nabi Umar Abdul Rahman ni karamahnya besar tau. Dia matanya buta. Lepas dia meninggal, tak lama ada orang daripada Afrika datang. Sebab orang dengan Afrika tu sembarang saja. Orang Afrika datang, kami cari-cari di Khuraidah kampungnya. Cari namanya kampung Habib Umar bin Abdul Rahman, betul. Dia dah meninggal, betul lah. Dia dulu mengajar kami seminggu sekali. Kemudian dah lama tak datang, orang bilang dia sudah meninggal. Katanya kampungnya di mana? Hadramaut. Kami datanglah sini cari, ni kuburnya. Dia bilang, dia mengajar tempat kamu? Ya. Padahal matanya buta, jalan bertungkat. Orang tak bawa, tak sampai. Seminggu sekali pergi Afrika. Seminggu sekali pergi Afrika ngajar. Jadi orang Afrika ni matilah yang daripada kampung sebelah. Kalau sini kurang-kurangnya dari Seripoyo ke, dari Parit Raja ke, paling-paling tidak jauhnya sikit pun dari Batu Pahat ke, boleh sampai kemari. Jadi orang-orang Somali tu ingatkan dia dari kampung sebelah datang gitu. Rupanya dianya tinggalnya di Hadramaut, dia balik lautan tau. Macam kita ngajar mana kiai? Ngajarnya di Jakarta. Orangnya buta. Agak-agaknya aneh tak? Habib Omar bin Abdul Rahman Al-Attas. Habib Omar bin Abdul Rahman Al-Attas ya. Begitu. Buta, ngajarnya di Afrika. Kita yang celik ngajar parit depan pun tak pergi. Allah, begitu ya. Begitu. Dan tuan-tuan baca ratib dia. Untung ya, untung karamahnya tinggi. Dan dia punya doanya di samping dalam ratib itu, dia sendiri doa untuk pengamal-pengamal ratib dia sendiri. Masya Allah. Jangan tinggal lagi zaman sekarang ni akhir ya. Fitnah banyak, ujian banyak daripada, kita dengar khutbah tadi kan, bagi setiap Nabi ada musuh daripada jin manusia dan daripada syaitan manusia dan syaitan jin. Yang orang akan fitnah banyak akhir zaman, orang akan bermusuh akan akhir zaman akan banyak, orang mendengki pun akan banyak, syaitan jin pun banyak, sihir, sampuk, saka, semuanya yang dulu tak kita dengar sekarang macam-macam kita dengar semua tu. Kalau tak kita benteng dengan ini, apa kita nampak, apa kita boleh tepis, apa kita boleh tangkis, kan tak mampu. Tapi Allah mampu, Allah yang pelihara kita. Jangan tak baca ratib-ratib ini tuan-tuan sekalian ya. Alhamdulillah lah. Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Semoga Allah Ta'ala tetap iman kita. Semoga Allah Ta'ala meredai kita, melihara kita senantiasa dalam keataatan kepadanya sampailah akhir hayat kita. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum. Mohon baca doa maulidnya. Innal